بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا وينفعنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد الحمد لله pada pagi yang mulia pada pagi 14 13 hari bulan 13 hari bulan 3 2020 bersamaan dengan berapa hari ni 18 hari bulan Rajab tahun 1441 kita dapat adakan satu kuliah duha perdana di bawah tajuk uh, motivasi dakwah dan para pendakwah. Alhamdulillah pada pagi ini Masjid Ar-Rahman Pondok Sungai Ria ini diziarahi oleh saudara ataupun kalau dalam blog dia tak tulis saudara dia tulis bro. Nah, bro Firdaus Wong. Ah. Saudara ataupun Ustaz Firdaus Wong ni dia punya nama penuh dia Firdaus Wong Wai Hong. Presiden Multiracial MRM Jadi dia ni ada Pusat dakwah dia terkenal dengan nama MRM Kalau tengok dalam Dalam Youtube ke dalam Facebook ada Alhamdulillah Saudara Firdaus Telah memeluk Islam pada Tahun 2005 Dan banyaklah Kerja-kerja dakwah dia Sangat banyak dan hari ini dia bergerak cergas Tahu. jadi dia cergas dengan grup dakwah dia lah grup dakwah dia panggil MRM ni dan dia juga yang banyak menguruskan Doktor Dr. Zakir Naik kan? kalau raja dengan nama jadi Alhamdulillah kerja-kerja dakwah yang dibuat oleh saudara Perdaus sangat besar dalam di antara buku tulisan dia apa lagi Cina mau. Ha, buku ni ada bawa ke hari ni? Tak bawa. Eh, ada? Ha, siapa dia nak nanti lepas kuliah boleh ha boleh beli di luar masjid. Bukan ambil free beli. Kalau ambil free aku nak juga dah. <laughs> Jadi uh, alhamdulillah berapa buku lagi ada? Buku ikram, buku ikram, buku ikram, buku buku, ikram buku ikram Yang, yang ni, satu ni eh, satu ha, Ini saja. Apa lagi Cina mahu Beli beliau ni pun takut habis tak habis lagi susah kan. Jadi dalam buku ni Ustaz Firdaus kata pada tahun 2010 Cina masih Islam, Cina yang sudah Islam di Malaysia, berapa ribu? Oh, hebat dia. 42.000. Jadi dia mau dengar hari ini kalau boleh Firdaus cerita pula Cina yang sudah Islam di Malaysia tahun 2020 berapa? Mudah-mudahan ada khabar yang menggembirakan. Insya-Allah Taala jadi Anas selaku pengurusi Yayasan Pondok Sungai Durian mengalu-alukan kedatangan uh, saudara Firdaus ke pondok kita dan juga di atas uh, jazafullah jazakumullah khairah kerana sudi menyampaikan tazkirah kepada pelajar-pelajar dan warga masjid laki-laki dan -laki perempuan untuk maklumat kita warga masjid kita ni lebih daripada lebih kurang 700 orang 700 orang jadi anak tidak panjangkan masa kerana sudah mukaddimah panjang tadi sambil kita menunggu ada masalah dalam perjalanan macam-macam lah kita nak tunggu kereta terbang pun tak terbang-terbang jadi lambatlah sikit datang <laughs> nah, insyaAllah harganya kita terbang sendiri lah ha, jadi dengan uh, segala hormatnya dipersilakan saudara pedaus paliyah tafadhal masyukuran Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalam ala rasulillah Wa alihi wa sahbihi ajmain amma bad Rabbi shalih sadri wa yasili amri Wahli udatam lisani yafkaw kawlih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Pertama sekali minta maaf kerana terlambat dan uh, agak gemetar juga nak duduk di sini sebab ini tempat duduk tok guru. Ya, bukan senang. Tapi hari ini alhamdulillah dapat diberikan satu kesempatan dan peluang untuk uh, bersama dengan majoriti di sini adik-adik Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat. Baik. Untuk pada pagi ini sepatutnya kita bermula 9.30 tetapi qadarullah uh, ada sikit tersangkut di sana di sini maka lambat. Baik. Kita nak terus kepada perkongsian uh, topik khusus yang telah diberikan kepada saya pada pagi ini iaitu motivasi dakwah. Dan apa yang saya nak kongsikan pada pagi ini tidaklah kepada nak mengajar adik-adik Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat Tentang perkara yang sangat mendalam berkaitan dengan agama Islam Kerana saya percaya di pondok Sungai Durian ini Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan adik-adik Juga telah belajar jauh lebih banyak Cuma apa yang saya nak ajak adik-adik, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat Untuk dapat pada pagi ini Untuk topik pada pagi ini adalah Untuk melihat peranan Adik-adik, muslimin dan muslimat yang beragama Islam, kita yang mengaku beragama Islam, tak apatah lagi kita ini yang dikatakan belajar agama Islam, bagaimana untuk kita bukan sekadar belajar agama Islam untuk diri kita, tetapi melakukan sesuatu lebih daripada itu. Yaitu apa yang kita sebut sebagai dakwah. Kalau kita lihat pada hari ini, dunia pada hari ini, khususnya kita sebut tentang apa yang berlaku di Malaysia, Sebagaimana apa yang telah disebut oleh Tok Guru Datuk Dr. Abdul Basit tadi Bahawa kalau ikut statistik okay, Statistik bancian di negara Malaysia Pada tahun 2010 Ada lebih kurang 28 juta penduduk Dan daripada 28 juta penduduk Ada lebih kurang hampir 24% adalah Cina Dan daripada hampir 7 juta penduduk Malaysia yang berbangsa Cina ini hanya 42000 sahaja yang beragama Islam itu 2010 tetapi untuk tahun 2000 yang majoriti saya tengok adik-adik belum lahir lagi betul ke ini semua lahir 2000 lebih kan okey pada tahun 2000 statistik daripada jabatan banci negara mengatakan bahawa cina yang beragama Islam ada 57600 maksudnya 10 tahun selepas itu Cina Muslim ni meningkat ke menurun? Tahun 2000 57,600, tahun 2010 dia 42,000. Menurun. Kenapa boleh menurun? Sedangkan rakyat Malaysia berkembang. Sedangkan umat Islam seluruh dunia berkembang. Sepatutnya trend dia kalau ikut kata-kata trend penduduk dunia meningkat daripada 5 bilion, sehingga sekarang menjadi 7 bilion maksudnya peningkatan lebih daripada 30% maksudnya, sepatutnya China Muslim yang berada di Malaysia juga sepatutnya lah, kalau ikut trend yang sama dia juga perlu meningkat 20-30% jumlah China Muslim daripada 57,600, sekurang-kurangnya dia ada 100,000 China Muslim tapi kenapa 10 tahun selepas tahun 2000 Cina Muslim daripada 57,600 Dia menurun kepada 42,000 Statistik yang terbaru belum ada lagi Statistik yang terbaru belum ada lagi Tetapi apa yang saya nak bawakan kepada adik-adik Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat Yang saya nak bawakan adalah Peranan orang Islam di Malaysia Dalam melakukan dan melaksanakan gerak kerja dakwah itu sendiri Saya nak minta sahabat saya, Fikri tolong bawakan uh, bag buku Cina tu. Jangan risau. Ini Cina selalu bawa buku Cina. Walaupun tak reti ber, tak reti nak menulis Cina, tak reti nak uh, membaca tetapi saya boleh bertutur dalam bahasa Cina. Sebab saya sekolah di sekolah kebangsaan. Okey. Baik. Sementara menunggu buku yang dia bawa. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, adik-adik kalau kita lihat kepada satu kajian yang terperinci yang dilakukan oleh Profesor Dr Osman Chua. Profesor Dr Osman Chua, dia mualaf juga tetapi dia dah jadi profesor di UIA, University Islam Antarabangsa Gombak. Dan dia menghasilkan satu buku dan buku ini saya nak kongsikan beberapa isi kandungan penting yang dia sebut yang dia buat kajian tentang masyarakat Cina, apa pandangan mereka terhadap Islam. Okey? Baik. Di sini kita lihat beliau mengatakan dalam dalam kajiannya mendapati 82% orang Cina yang belum muslim ataupun adik-adik nak panggil bukan Islam ataupun kafir pun terpulang. Kita merujuk kepada orang yang sama ya. 82% bangsa Cina mengatakan bahawa Islam bukannya agama yang lengkap, bukannya cara hidup yang lengkap. 82%, 82 Tinggi ke rendah? Tinggi. tinggi Mereka menafikan Islam bukan cara hidup yang lengkap Kemudian 88% mengatakan Mereka tidak tahu tentang rukun Islam 88% mengatakan tidak tahu Kemudian 84% mengatakan Tidak tahu tentang rukun iman 61% Menafikan Bahawa Baginda Rasulullah SAW adalah nabi mereka menafikan mereka merasakan bahawa baginda Rasulullah tidak layak ataupun bukan seorang nabi kenapa mereka kata begitu barangkali kerana mereka tidak kenal siapa nabi sallallahu alaihi wasallam boleh tak kita salahkan mereka boleh kan kenapa tak belajar kan tapi pernah tak kita melihat dari perspektif yang lain siapa yang kenal nabi tak ada orang kenal Nabi dalam masjid ni. Kita kenal. Kita yang kenal Nabi. Kalau kita yang kenal Nabi, siapa yang sepatutnya bagi tahu Nabi tu kepada mereka? Kita. Tapi kita bagi tahu tak? Kita tak bagi tahu. Nama kita mungkin Muhammad, tapi kita tak pernah bagi tahu kenapa ibu bapa kita bagi kita nama Muhammad kerana bersempena dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak tahu. Kemudian, 72% mengatakan agama Islam ini macam agama lain. Sama je. Tak ada beza. Agama Hindu, agama Buddha, agama Kristian, agama Islam, sama je. Tak ada beza. Tapi wahal, kita sebagai Muslim, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-Imran, surah yang ketiga, ayat 19. Inna dina inda Allahi Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah Islam yang diredoi oleh Allah hanyalah Islam Agama yang terpilih hanyalah Islam Tetapi kenapa masyarakat di luar merasakan Islam ni sama je Tak ada beza Okey. 80% Masya Allah 80% Cina Mengatakan Agama Islam ni agama yang Ketinggalan zaman Dah tak laku dah Orang kata dah expired Mana? Tak boleh, 3G tak apa. Kenapa saya nak minta dia bawa buku ni? Sebab saya nak tunjuk buku apa yang jadi rujukan sebab hari ini orang kata bila kita bercakap tentang agama, orang Islam ni dia kurang akademik. Tetapi kalau kita lihat kepada buku yang telah dihasilkan oleh Tok Guru dan sebagainya, semua-semuanya itu adalah buku-buku yang akademik. Apa yang dimaksudkan dengan akademik adik-adik, tuan-tuan dan puan-puan? Ni, Inilah buku yang ditulis oleh Profesor Dr Osman Chua. Tak nampak sangat kan? Preaching to the non-Muslim Chinese in Malaysia. Ini buku yang beliau buat kajian dan ini juga merupakan antara tesis PhD beliau. Dan ini juga buku The Chinese Dilemma yang ditulis oleh seorang yang bukan Muslim. Dia menulis tentang perangai dan sikap orang Cina terhadap Islam, Melayu dan isu-isu lain. Okey. Kenapa saya nak bawa semua ni untuk tunjuk kepada adik-adik sedangkan saya tak perlu pun nak tunjuk. Sebab nak bagi tahu kepada adik-adik, kita nak menjawab kepada mereka yang mengatakan 80% tadi yang kata agama Islam ni agama yang ketinggalan zaman, agama yang mundur. Adik-adik, tuan-tuan dan puan-puan Agama Islam ni agama yang mundur ke? Tapi setakat kita jawab tak Adakah mereka akan terus percaya? Bagaimana kita nak membuktikan kepada mereka Bahawa agama Islam bukan agama yang mundur Cabaran kita hari ini adik-adik Nak cakap angka pun boleh jugalah Sebab rasa cukup tua lah saya eh, Saya tengok ni ramai pun Bawah 12, 13, 14 pun ada Sebab hari ini adik-adik Cabaran yang kita hadapi hari ini adalah mereka bukan sekadar nak dengar kita cakap tak. Mereka nak tengok bukti. Mereka nak tengok bukti. Betul ke tidak? Mereka nak tengok bukti. Kita tak boleh sekadar kata tak, tak, tak. Tetapi mereka nak tengok dari segi manifestasi kita. Adakah Islam itu agama yang kehadapan ataupun agama Islam ini adalah agama yang mundur. 80% mengatakan Islam agama yang ketinggalan zaman Agama yang mundur Dan saya secara peribadi Dah berjumpa dengan ramai yang belum Muslim Dan mereka kata Dan mereka bagi tahu kepada saya Bahawa Islam ini Ataupun agama-agama lain Ni nak guna kitab yang telah diberikan Seribu tahun, dua ribu tahun, tiga ribu tahun tu semua kitab-kitab lama Waktu itu orang tak pandai bila orang tak pandai, dia perlukan kitab. Tapi hari ini kita pandai. Kita ada smartphone. Kita ada AI artificial intelligent. Tahu tak artificial intelligent? Kita ada. Kita manusia dah boleh ke bulan, ada roket. Kenapa masih perlukan kitab beribu tahun? Itu apa yang mereka kata. Tetapi adik-adik, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat semua, fokus kita hari ini bukan nak menjadikan kita hanya menjawab tak ya tak ya tapi fokus kita nak hari ini ialah bagaimana untuk menjadikan untuk adik-adik mempunyai satu inspirasi satu motivasi selepas tamat pengajian menjadi seorang ustaz menjadi seorang ustazah bagaimana bukan setakat sahaja mengajar di dalam masjid yang perlu diteruskan tetapi dia juga menjadi seorang murabi yang turun ke jalanan menyantuni masyarakat yang jauh daripada agama. Adik-adik muslimin dan muslimat, ada tak sahabat-sahabat adik-adik yang beragama Islam yang jauh daripada agama Islam? Ada ke tak? Sikit ke ramai? Ramai kan? Mereka jauh dengan masjid ke dekat dengan masjid? Mungkin rumah mereka depan masjid tapi tak datang masjid. Mereka jauh. Bila mereka jauh, macam mana kita nak datang, dapatkan mereka datang? Kita buat kain rentang. Kita buat promosi. Tidak. Adik-adik, sebab mereka ada satu masalah pada sini. Masalah mereka ialah, mereka merasakan mereka tu pendosa yang tak layak datang ke masjid dan surau. Tetapi kita, peranan kita adik-adik, ah, saya bagi dia jalan dulu. Kalau tidak, semua tengok dia je. Hmm, tengok saya balik. saya sering kali pergi bila dah dua tahun berturut-turut saya dijemput pergi ke Mesir bukan untuk mengajar di University Al Azhar bukan tapi dijemput ke sana untuk berprogram oleh kedutaan Malaysia kepada pelajar-pelajar Malaysia yang mengaji di situ pelajar agama pelajar perubatan di Madinah juga ketika saya buat umrah ada beberapa mesej yang saya nak kongsikan dengan adik-adik muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat kepada senarai ataupun statistik kita di Malaysia, boleh dikatakan setiap tahun kita ada beribu-ribu graduan. Yakni mereka yang belajar agama itu tamat pengajian di Universiti Islam, Kolej Islam ataupun pondok. Betul ke tidak? Bila bertambahnya orang yang cerdik pandai agama, betul ke tidak sepatutnya bila bertambahnya orang yang pandai agama, sepatutnya masalah di dalam masyarakat itu akan berkurangan dengan bertambahnya orang yang pandai agama. Betul ke tidak? Sepatutnya. Tapi masalah kita bertambah ke berkurang? Kenapa boleh bertambah? Kenapa boleh bertambah? Masalah tu boleh bertambah. Jangan bagi tahu kepada saya, angka itu kan qadar Allah. Saya tahu. Tapi adakah dia juga qadar Allah? Memang qadar Allah juga. Tetapi pernah tak kita terfikir apa peranan kita sebagai orang yang belajar agama, orang yang memahami agama. Angka masih ingat? Angka nak kongsi sedikit pengalaman peribadi sebab kita nak bagi motivasi. Pada tahun 2016, adik-adik kenal program bernama Pencetus Umar. PU eh? PU Waktu itu angka dijemput Uncle, okeylah Uncle lah Saya dijemput oleh pihak Astro Oasis Untuk memberikan perkongsian dengan para peserta pencetus ummah Okey, mereka bagi saya Ini orang yang nak bertanding Ini yang tak bertanding bagi bagi ceramah Mu'alaf yang bagi ceramah saya bagi nasihat kepada Pencetus umat semua 20 orang. Okey. Dan tahun itu dimenangi oleh sahabat kita lah Piumizi. Okey. Antara nasihat yang saya berikan kepada mereka, ini nasihat saya kepada mereka yang juga telah disiarkan di dalam Astro Oasis. Saya saya tanya kepada mereka dan soalan yang sama saya nak tanya adik-adik supaya adik-adik terbuka untuk berfikir. So soalan pertama saya tanya mereka, apa tujuan anda? menyertai pertandingan pencetus ummah. Apa tujuan dia? Soalan itu saya tukar kepada adik-adik hari ini. Apa tujuan anda belajar agama? Apa tujuan? Saya tak berapa dengar. Ada jawapan tak? Apa tujuan anda belajar agama? Okey, saya nak tanya. Terus terang eh, adik-adik terus terang dengan uncle eh. Uncle nak tanya, berapa ramai yang tahu tujuan dia masuk sekolah masuk di pondok ini untuk apa? Berapa ramai yang tahu? Tak tahu. Maksudnya masuk-masuk tak tahu kenapa dah ada kat sini. Tak tahu. Apa tujuan adik-adik berada di sini? Belajar untuk apa? Ya? Untuk berjaya, berjaya apa? Betul berjaya dunia akhirat Macam mana nak berjaya dunia akhirat Ya Benda ini Angka tak boleh nak cakap dalam satu jam saja. Tapi benda ini Angka harap dengan satu jam yang diperuntukkan ini Angka boleh membantu adik-adik Muslimin dan muslimat Untuk mula berfikir lebih panjang Untuk berfikir Bagaimana kita nak menyumbang Kembali kepada agama kita Bagaimana kita nak menyumbang kembali kepada agama? Kita tak boleh menjadi penerima semata-mata. Kita kena menjadi penyumbang agama. Angka tanya kepada mereka, apa tujuan anda masuk ke dalam pertandingan pencetus umat? Mereka nak menang. Saya kata, okey nak menang. Tetapi jika kalau kita menang, itu bukan matlamat. Matlamatnya adalah selepas itu. Adik-adik masuk ke institusi pengajian itu bukan matlamat. Itu cuma alat. Di sinilah tempat belajar agama, tetapi matlamat anda adalah selepas keluar daripada pondok, apa yang nak dilakukan? Kita jangan datang belajar agama kerana nak mengisi masa lapang ataupun tak salah. Jangan datang belajar kerana dah tak ada tempat nak terima saya belajar ataupun tak tahu nak buat apa maka belajar agama. Tetapi kita kena ada objektif yang sangat jelas adik-adik, kita nak belajar ni supaya kita bila dah faham, kitalah yang akan menjadi lilin yang akan keluar ke tengah masyarakat yang sedang berada di dalam kegelapan. Kita tak boleh mengubah mereka, kita tak boleh menyalakan mereka. Tetapi kehadiran kita sebagai orang yang belajar agama, sebagai orang yang faham agama kita berada di tengah-tengah mereka kita insya Allah kita harap kita mampu menyalakan diri kita supaya kita dapat menerangi mereka yang berdekatan dengan kita faham tak maksud angka? maka angka juga bagi tahu kepada mereka anda juga mungkin datang sini dan salah seorang daripada anda pencetus rumah akan menang hadiah wang tunai 100 ribu kerana menjadi juara dan angka bagi tahu dengan jelas. Angka masih ingat. Dan ramai mereka masih ingat. Sebab hari ini ramai di antara mereka jadi kawan angka. Angka bagi tahu kepada mereka, kalian akan menang 100 ribu. Salah seorang pasti akan menang. Tetapi selepas sahaja habis pertandingan pencetus umar, anda ini akan keluar ke pasaran, anda ini akan keluar kepada masyarakat dan anda ini akan ada gelaran apa? Gelaran PU yang orang akan pandang tinggi. Jikalau baiknya anda, Maka orang akan kata bagus. Tetapi kerana anda anda pencetus umat, tetapi anda salah gunakan title gelaran pencetus umat, maka rosaklah semua ustaz-ustaz. Dan angka bagi tahu pesanan satu. Angka bagi pesanan kerana popularnya anda di TV. Maka barangkali selepas ini anda akan ada PA, pembantu peribadi, tak salah. Tetapi angka pesan tolong Jangan ada sesiapa di antara kalian apabila ada orang nak menjemput anda untuk berceramah. Anda menetapkan harga yang mahal untuk berdakwah. Adanya title sebagai pencetus umar bukannya salah satu syarat untuk kita meminta bayaran yang tinggi. Bukan bermaksud kita yang berdakwah ini tak perlu nak makan, tak perlu nak minum, tak perlu duit. Kita pun perlu duit. Tetapi jangan jadikan syarat memenuhi jemputan ceramah, syarat memenuhi jemputan dakwah adalah dibayar. Kerana kita telah mendapat ganjaran bila kita niat nak berdakwah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan cukupkan nikmat kita. Allah Subhanahu Wa Taala akan cukupkan rezeki untuk kita. Angka pesan jangan charge satu jam tiga ribu empat ribu. Angka tak nak cakap halal dan haram itu biar tok guru yang cakap halakah haram. Tetapi angka akan cakap bahawa jangan kerana anda mengenakan bayaran maka masyarakat tak dapat ilmu. Kerana hari ini ramai yang mengenakan bayaran yang tinggi-tinggi untuk berdakwah. Dan pesanan angka untuk adik-adik di sini yang belajar agama. Selepas tamat pengajian di sini, anda semua ini akan mendapat gelaran ustaz ataupun ustazah betul ke apa pandangan masyarakat kepada mereka yang ada ustaz dan ustazah baik ke tak baik maksudnya bila baik pandangan mereka baik maksudnya kepribadian kita akhlak kita pun kena baik dan adik-adik muslimin dan muslimat juga perlu pergi ke masyarakat Bukan setakat sekali lagi saya tekankan, bukan setakat duduk di meja penceramah dan berceramah, tetapi adik-adik hari ini yang datang masjid mungkin 10% daripada umat Islam. Maksudnya 90% daripada umat Islam mereka tak datang masjid, mereka jauh daripada masjid. Kita nak panggil mereka datang masjid, mereka tak nak datang. Jadi kita juga perlu bersiap sedia seperti Nabi SAW untuk keluar ke jalanan, untuk pergi ke tempat yang mereka berada, untuk ajak mereka dan memberikan nasihat kepada mereka bukan menghukum mereka tetapi memberikan harapan kepada mereka Nabi SAW hanya duduk di dalam masjid semata-mata tidak dia lain kalau anda ini adik-adik selepas tamat belajar anda adik-adik buka tafiz mengajar Alhamdulillah teruskan tetapi bagi majoriti yang tak akan mengajar di dalam masjid dan surau yang tak memiliki pondoknya sendiri maka Pergi ke jalanan. Pergi cakap dengan orang. Berapa ramai remaja. Mereka melepak satu dua pagi. Apa pula peranan kita? Kita kata hari ini itu bukan anak-anak kita. Tetapi adik-adik dia akan sampai satu masa. Masyarakat akan melihat bahawa ustaz dan ustazah ini dia hanya tahu menghukum kita di masjid dan surau. Angka kongsi beberapa pengalaman. Saya handle agak banyak juga kes-kes murtad di kalangan orang Islam. Ya, yeah? kes-kes murtad. Dan bila saya soal mereka, saya tanya mereka, saya berinteraksi dengan mereka, saya tanya, apa yang menyebabkan anda jadi begitu? Dan ini apa yang mereka bagi tahu antaranya. Mereka kata antara sebabnya ialah mereka merasakan masyarakat menghukum mereka. Masyarakat tak memahami mereka. Asyid kata haram-haram. Betul. Apa yang mereka buat haram? Mereka tahu pun haram. Tetapi seolah-olah mereka tak ada peluang nak masuk syurga. Mereka mengatakan malahan ada kajian di Indonesia adik-adik muslimin dan muslimat. Ada kajian di Indonesia yang di mana mengatakan antara punca umat Islam di Indonesia murtad adalah kerana ini kajian mengatakan bahawa kerana mereka merasakan para ulama jauh daripada mereka. Faham maksud tak? Apa yang mereka maksudkan sebagai para ulama jauh daripada mereka? Tidak faham? Tak faham? Maksudnya mereka merasakan mereka berada jauh tetapi contoh mereka berada di sebelah kiri adik-adik mereka bagi mereka para ulama ni di sebelah kanan di tempat yang eksklusif nak pergi pun susah untuk jumpa mereka yang ini tak datang jumpa mereka dan bila saya tengok kajian ini bila saya tengok kajian ini saya dapat kaitkan dengan satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Adik-adik masih ingat ada satu hadis daripada baginda sallallahu alaihi wasallam yang baginda bersabda perumpamaan masyarakat ini adalah seumpama mereka yang berada di dalam satu kapal. Ada golongan atas dan ada juga golongan bawah. Golongan atas dapat cahaya, dapat matahari, dapat makanan, dapat minuman. Golongan bawah gelap gelita. Tetapi golongan atas tak mempedulikan golongan yang bawah. Dan golongan bawah ni dia pula pergi tebuk lubang di bawah kapal itu. Bila dia pergi tebuk lubang di bawah kapal, air akan memasuki kapal. Dan apa akan berlaku kepada kapal itu? Karam. Bila karam, yang akan lemas tu orang bawah saja ke termasuk orang atas? Bukankah itu senario masyarakat kita hari ini? Yang buat maksiatnya bukan semua. Yang buat maksiatnya hanya beberapa. Tetapi kerana mereka merasakan para ustaz dan ustazah ini jauh daripada mereka maka mereka buat sesuka hati mereka dan bila terbelakunya kerosakan di dalam masyarakat maka orang yang belajar agama pun kena angka bagi satu contoh klasik je apa yang sedang berlaku sekarang iaitu coronavirus tahu coronavirus? coronavirus dia bermula di mana? di Wuhan, China betul? di Wuhan, China ok, di Wuhan China dikatakan ini berlaku kerana tabiat mereka yang memakan binatang-binatang liar. Betul ke? Yang makan binatang liar ini semua ke ataupun sedikit saja? Di Wuhan. Dia tak mungkin semua. Sebab binatang tak akan cukup untuk mereka makan. Yang makan binatang seperti itu, binatang-binatang liar itu adalah semua ataupun sedikit sahaja daripada penduduk mereka sedikit maksudnya setuju kalau angka kata bahawa virus wuhan itu virus corona virus itu berlaku hanya kerana ada segelintir yang makan binatang liar tetapi majoriti yang tak makan mereka tak pergi cegah orang yang makan binatang liar lalu bila tabiat itu berjalan dan akhirnya wujudnya Corona Virus. Bila terkena Corona Virus, hanya orang di Wuhan saja yang kena Corona Virus ke? Sejauh mana mereka merebak? Sampai di Malaysia ada. Nampak tak apa implikasinya dan saya, Masya Allah, Alhamdulillah, Qadar Allah. Beberapa hari lepas, saya ada menonton satu petikan daripada khutbah Tok Guru tentang coronavirus di mana Tok Guru meriwayatkan daripada Imam Ibn Qasir dalam kitabnya Al-Bidayah wa Nihayah semua ada tengok tak khutbah tu apa intipati dia dia membawakan daripada kitab Al-Bidayah wa Nihayah iaitu antara sebab wabak-wabak ini pergi iaitu apabila khalifah pada waktu itu dia memerintahkan untuk buat apa Amma ma'ruf nahi mungkar. Dan apabila amal makruf nahi mungkar itu dilaksanakan, maka wabak-wabak itu awan yang hitam yang gelap itu berlalu pergi diganti dengan awan yang cerah. Betul ke? Tetapi wabak itu akan pergi apabila kita buat amal makruf nahi mungkar. Maksudnya, hari ini apa yang sedang berlaku di dalam masyarakat dia bukan kebetulan, tetapi kerana kegagalan kita sebagai umat Islam untuk keluar buat amal makruf nahi mungkar. Kita yang belajar agama sepatutnya tak boleh ada Alasan-alasan seperti tak pandai. Kerana adik-adik di sini yang belajar agama jauh lebih pandai daripada yang ada di luar. Dan angka berani kata, ilmu yang ada pada adik-adik tentang Islam jauh lebih banyak berbanding dengan angka. Tak percaya? Tak percaya? Tahu kenapa angka kata begitu? Sebab adik-adik belajar menghafal Quran, angka tak hafal Quran. Angka tak duduk dalam pondok Angka tak pernah pergi kolej Islam ataupun universiti Islam untuk belajar. Sebab angka dulu kapeh. Sekarang Islam. Lepas Islam, angka dah bekerja. Angka tak ada peluang macam adik-adik untuk pergi mendalami Islam sepenuh masa duduk dalam pondok bertahun-tahun. Tak ada. Angka bukan pandai. Tapi angka tahu sesuatu. Bila Nabi SAW kata balighu ani walau ayah Angka faham perkataan itu adalah merujuk kepada Sampaikan walaupun satu ayat ikut kemampuan kamu Tak mampu buat semua, jangan tinggal semua Bila mula-mula buat, rasa takut tak? Rasa takut tak? Takut, sebab tak pandai, mu'alaf Pelat, cakap pun tak pandai Tapi bila pelan-pelan, kita semakin buat, kita semakin buat Kita akan terbiasa untuk bercakap Kita akan terbiasa untuk melakukannya Okay, kita akan rasa sensitif, kita akan rasa takut. Tetapi semakin lama, adik-adik muslimin dan muslimat yang belajar agama di sini sepatutnya menjadi. Ini angka cakap sepatutnya sepatutnya. Boring tak? Angka asyik cakap sepatutnya. Tak boring eh? Boleh sambung lagi sepatutnya? Angka boleh bayangkan. Angka boleh bayangkan. Anda kata separuh daripada sini yang tadi Tok Guru bagi tahu ada lebih kurang 700 ya, 700 orang jika separuh daripada ini 350 orang dibawa keluar dan digerakkan tenaga mereka untuk buat kerja amat makruf nahi mungkar maka kita akan melihat perubahan dalam masyarakat bukan mengatakan masyarakat akan menjadi malaikat tetapi masyarakat akan menjadi lebih baik kerana hadirnya permata di tengah-tengah mereka kerana hadirnya lilin di tengah mereka yang menerangi mereka. Angka nak kongsi satu benda. Minta maaf banyak jam sana jam sini. Adik-adik tahu tak apa isu dengan LGBT hari ini? Adik-adik tahu tak apa itu LGBT? Lesbian? Gay? Bisexual? Transgender? adik-adik rasa ini ini satu statistik yang sangat menarik ya. Angka angkat kongsi. Angka akan bagi rujukan buku sekali. Apa yang berlaku hari ini uh, di dalam golongan LGBT ini, apa yang sedang berlaku di seluruh dunia, ini kebetulan ke ataupun perancangan? Adik-adik, ianya adalah perancangan yang sangat teliti. Dan angka nak kaitkan eh, dengan dakwah kita untuk kita keluar berdakwah. Tanya kepada ustaz, ustazah yang 30-40 tahun. 20 tahun lepas, tak ada negara yang mengizinkan perkahwinan sejenis. 20 tahun lepas. Okey, tak ada. Tak ada negara yang mengizinkan perkahwinan sejenis 20 tahun lepas. Tapi hari ini, ada tak negara yang mengizinkannya? Ada. Mengizinkannya. Tahu kenapa? Angka bawa adik-adik kembali kepada 31 tahun lepas. Lama kan? 31 tahun lepas Masya Allah Pada tahun 1989 Di mana mereka menerbitkan sebuah buku yang bertajuk After the Ball Buku yang bertajuk After the Ball Yang di mana subtemanya adalah How American will conquer their fears towards gay people Bagaimana rakyat Amerika boleh menakluk ketakutan mereka terhadap orang gay. Kerana pada 80-an, tanyalah ustaz, pada tahun 80-an, nak bercakap pasal gay pun, oh jangan. Nak mengakui diri gay pun jangan. Sebab benda itu adalah benda yang geli. Jangan cakap. Sebab mereka tahu benda ini bukan normal. Mereka tahu benda ini bukannya sesuatu yang normal. Jadi pada 1989, mereka telah menerbitkan buku After the Ball ini dan mereka menggariskan pada tahun 1990-an, apa yang mereka nak capai dan apa yang perlu mereka buat untuk mencapai objektif itu? Objektif satu. Iaitu untuk menyebabkan orang ramai tidak takut dengan orang gay, lesbian, transgender. Dan akan menerima mereka sebagai sesuatu yang normal. Tetapi bagaimana benda ini boleh tercapai? Adik-adik dengar sebab nanti Angka akan tanya soalan kepada adik-adik tau. Ah, bukan dengar drama je. Soal jawab tu ialah saya yang soal, anda yang jawab. Itu cara. Jadi mereka gariskan enam perkara yang mereka nak laksanakan pada tahun 1990-an. Apa enam perkara itu dan apa kaitan dengan dakwah dengan elok-elok adik-adik? Dengan elok-elok. Pertama, memandangkan waktu itu tak boleh bercakap tentang gay dan nak cakap tentang gay, lesbian ini adalah sesuatu yang sangat sensitif maka mereka membuat perancangan pada tahun 1990-an sampai tahun 2000 topik perbualan tentang gay tentang lesbian tentang transgender ini perlu dibiasakan macam mana mereka kata perkara pertama yang harus ialah kita mesti membiasakan diri bercakap tentang gay lesbian sehingga dia diarus perdana kan Faham tak adik-adik? Macam apa yang dimaksudkan dengan diarus perdana kan? Taktik yang pertama adalah mereka nak menjadikan perbualan tentang LGBT ini sebagai sesuatu yang normal. Normal. Supaya orang tak rasa sensitif. Kita so far okey lagi ke adik-adik? Angkat akan tanya balik ni. Perkara pertama apa yang mereka nak buat? Taktik mereka? Taktik mereka yang pertama ialah membiasakan diri bercakap tentang LGBT supaya masyarakat tak rasa malu dan merasakan LGBT adalah perkara yang normal. Apa kaitan dia dengan dakwah? Adik-adik, hari ini ramai tak di kalangan kita yang bercakap pasal Islam dalam kehidupan seharian. Bercakap tentang Islam dengan orang yang bukan Islam ataupun bercakap dan menasihati orang tentang Islam kepada orang Islam. Biasa ke tak? Di kedai makan, di kedai minum. Tak kan? Hatta kalau di rumah pun bila kita nak bercakap pasal agama, kita akan terima pandangan seperti ah mu nak cakap Islam mu pergi masjid jangan mai duduk rumah cakap mu nak cakap tentang Islam mu pergi masjid jangan cakap dekat kedai kopi betul tak tahu kenapa sebab hari ini topik tentang Islam telah menjadi topik yang sensitif kerana telah lama kita tak cakap tetapi bagaimana orang gay LGBT ini mereka menjadikan topik tentang gay angka masih ingat 80-an tu angka dah lahir dah jangan kalau kami tengok lelaki sama lelaki dia terpegang tangan je kita kata ih gay ih saya bukan gay mereka akan takut mereka takut nak mengaku gay dan mereka tak akan terlibat dalam gay secara terbuka macam tu tetapi sekarang angka dapat lihat secara jelas bagaimana selepas mereka buat strategi itu hari ini Siapa yang tak bercakap tentang gay, oh, dia yang dia yang tak normal. Orang yang cakap tentang gay itu yang normal. Betul ke tak? Kenapa? Kenapa benda yang makruf itu jadi benda yang tak normal, tetapi benda mungkar itu jadi normal? Kerana benda yang makruf itu orang yang baik-baik macam adik-adik tak biasakan diri bercakap. Maka kita kena biasakan diri selalu di mana jua. Pergi luar main bola. Ada adik, adik main bola sepak tak? Bila main bola sepak cakap Islam tak? Nak cakap Islam apa main gogol jelah. Tak. Dalam bola sepak, dalam bersukan, kita kena biasakan sepanjang kehidupan kita adalah selalu nak mengaitkan apa jua dengan Islam. Bila bermain bola, oh kena tackle, orang tu main kotor, main kasar, kita kata innallaha ma'asabirin. <Syukur> Boleh tak? Boleh kan? Tapi kita tak cakap. Kita pun kata, jom, jom, jom kita tackle dia balik. Wahai kita belajar agama. Kita belajar agama, kita kata, Inna Allah ma'a sabirin. Kita kata, ni mu ni nak ceramah ke, nak main bola ni. Tapi biasa kan sehingga, hmm. semua orang terasa biasa, oh topik, bila kita pergi dekat, pergi makan, kita pun boleh cakap tentang agama. Apa jua pun kita kaitkan dengan agama. Masya Allah, nampak tak Allah ciptakan ni? Allah kata makan halalan toibah. Maka biasakan diri bercakap tentang Islam. Adik-adik, kalau orang kata, boringlah. Awak ni asyik-asyik nak cakap Islam, Islam, Islam. Tak ada benda lain nak cakap ke? Kita jawab apa tau? Kita jawab, bukankah kita baca, Inna solati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya solatku, ibadaku, hidupku, matiku kerana Allah. Maka hidup dan mati pun kerana Allah, mestilah cakap bahasa Islam. Nak cakap apa? Kalau orang Islam tak cakap bahasa Islam, nak cakap apa? Nak cakap Kristian? Maka biasakan adik-adik, bila balik ke rumah, minta kepada ibu bapa, adik-beradik, ke mana jua mereka berada, hatta di tempat kerja, biasakan diri bercakap tentang Islam. Jangan jadikan dia sesuatu yang luar biasa. Tiba-tiba orang cakap wah luar biasa dia. Tak. Solat lima waktu ini biasa ke luar biasa? Biasa kan? Tapi hari ini kalau orang nak kahwin, dia tanya, kamu ni solat lima waktu tak? Solat lima waktu, oh luar biasa. Dia tengok orang yang solat lima waktu tu luar biasa. Kenapa? Sedangkan solat lima waktu adalah perkara biasa sepatutnya tanya mu solat tahajud tak? itu baru jawapan yang betul itu baru soalan yang betul ini tanya so bila cakap solat lima waktu wah uh, biasa angka dulu masuk Islam bila angka cakap bos angka bukan Islam dia tanya angka how many times you pray? berapa kali kamu sembahyang? saya kata five time wah five time saya kata kenapa wah? Oh dia Melayu pun dua kali saja. You baru masuk Islam lima kali. Sebab apa? Lima waktu itu adalah normal. Tetapi kenapa hari ini bila kita cakap kita solat lima waktu jadi macam tak normal, macam super biasa, wah you hebat. Tak. Kita kena biasakan itu bila orang cakap tentang Islam. Oh, seperti mana kita tiap-tiap hari cakap pasal makan, kita cakap pasal bola dan dan sebagainya. Sebab topik itu kita telah biasakan. Pertama, taktik mereka ialah menjadikan topik tentang gay itu adalah topik-topik biasa. Taktik yang kedua, orang yang terlibat dalam gay ini mereka kata, kita mesti menonjolkan orang yang terlibat dalam LGBT ini sebagai mangsa diskriminasi masyarakat bukannya mencabar undang-undang. Nampak tak pandai mereka? Mereka kata kita mesti menonjolkan orang yang terlibat dalam LGBT ini sebagai mangsa diskriminasi masyarakat bukannya mencabar undang-undang. Kenapa hmm. macam tu? Sebab bila menampakkan contohlah contoh contoh contoh. Angka bagi contoh boleh tak? Siapa sini yang paling kuat membuli orang? Ada tak? Dia paling kuat buli orang tak apa, tak apa. Tak apa, angka, angka, angka. Contoh, angka. Okay? Contoh, angka ini paling kuat bully orang. Ini contoh eh. Yang suka bully orang tu siapa? Saya. Okay, saya. Lepas tu bila saya bully you all, saya bully korang asyik teruk je. Tiap-tiap hari kena bully dengan saya. Tapi bila polis datang, bila polis datang, saya tumbuk sendiri, saya tumbuk sendiri, saya bagi lebam sini, lebam sini. Saya kata ni 700 pelajar pukul saya. Dan bila masyarakat datang Wartawan datang Saya buat muka sedih Pelajar-pelajar Islam ni pelajar Islam Pukul saya 700 orang buli seorang Maka wartawan akan tulis apa? Wartawan akan tulis Pencerama mu'alaf tipu ku Ustaz Melayu Tapi yang asalnya Siapa yang buli dulu? Yang jahat tu siapa? Saya Tapi yang sekarang nampak jahat siapa? Kamu hmm. tahu kenapa? Sebab saya menampakkan diri saya seperti mangsa. Bila saya menjadi seperti mangsa, maka masyarakat akan bersimpati. Bila masyarakat akan bersimpati, kemudian kerana simpatinya itu pelan-pelahan dia akan ditunjukkan dalam bentuk sokongan kepada mangsa diskriminasi. Faham ke tak adik-adik? Tak payah lagi. Okey dah. Adik-adik suka main bola kan? Senang sikit angka cakap dalam bab main bola. Hmm. Dalam main bola sepak Siapa main striker kat sini? Siapa main penyerang? Tak ada Semua main penyaga gol Okay Dulu angka main bola Angka bukan main bola kampung Dulu angka main bola sepak Wakil pasukan bola sepak Kebangsaan Malaysia bawah 17 dengan 21 Wah Macam tak percaya je Tengok bentuk badan angka sekarang Sekarang Dulu lain Dulu six pack, sekarang satu pack. Beza. Adik-adik tahu tak? Dia macam ni tahu. Dulu angka main defend, main pertahanan. Pernah main pertahanan. Pertahanan, kami tak nak bagi kami nak kacau jiwa pen striker. Kan? Bila free tengok ke sana, penyerang dekat depan kami, pertahanan buat buat apa? Tak. Pertahanan kadang-kadang dia pergi cubit, dia pergi sepak Striker Bagi dia kacau Tak tenteram emosi dia Yang jah jah jahat tu first first siapa? Ni Pertahanan ni Okay Lepas tu Bila striker tu dia balas Sebab pengadil pun tak nampak Bila striker tu balas Dia tampar kita sikit Sikit je pun Kita macam kena tembak dengan pistol Kita jatuh Bila kita jatuh Kita menjerit Leferi tengok Siapa yang dekat bawah lantai sekarang Dekat padang Saya Yang sedang berdiri tu siapa? Penyerang last last siapa dapat kad merah penyerang tu dapat kad merah tapi siapa yang start provoke dulu defend maksudnya apa nak bagi tahu adik-adik golongan LGBT itu taktik mereka mereka provoke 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 kita bila kita nasihat mereka benda ni tak bagus mereka nampak macam mangsa kita ni yang pemangsa tapi yang mulakan tu siapa mereka itu taktik mereka yang kedua Ketiga, iaitu mereka nak menonjolkan orang yang terlibat dalam gay LGBT ini sebagai moden. Tengok pakaian pun, masya Allah, cantik, huh? pandai, cakap English, lepas tu Intellect dan sebagainya. Sebab mereka nak bagi tahu orang gay ni bukan orang bodoh. Apa kaitan dengan dakwah kita adik-adik? Apa kaitan? Ada kaitan tak? Angka suka suruh adik-adik berfikir. Angka tak suka berceramah je. Angka nak bagi fikir iaitu angka bila pergi ke luar negara pakaian angka lain sikit. Di Malaysia pun pakaian angka lain juga. Angka tengok keadaan. Okey. Angka bila contoh 3 minggu lepas angka berceramah kepada 45 pelajar dari University of Agder, Norway. Mereka dari Norway. Mereka datang ke Penang. Mereka pergi ke Penang. Angka dijemput pergi ke sana untuk bagi ceramah. Jadi bila angka bersama dengan orang yang akademik, orang yang belajar di university, angka pakai macam ni ke? Tak. Angka pakai apa? Angka pakai kot, angka pakai nak pakai jubah tak ada masalah. Tapi sebab angka nak ubah persepsi mereka. Iaitu orang yang cakap agama ni pun dia pakai smart handsome boleh tak sikat rambut boleh nak pakai kopiah no problem tapi angka nak pendekatan bahawa bila orang agama dia boleh cakap English dia boleh cakap bahasa Arab dia boleh cakap Mandarin boleh cakap Cantonese boleh cakap bahasa Melayu supaya kita sebagai Muslim adik-adik bila keluar nanti jangan selekeh nak pakai kopiah pastikan kopiah tu bersih ni kopiah dah berapa lama tak cuci Baju dah berapa lama tak cuci? Cuba suruh kawan sebelah tu cium baju tu. Ada bau tak? Lah, bau busuk tak? Lah. Sebab memang dah seminggu dua hmm. tak cuci sebab dalam tu pun pakai singlet, dia bahin sarung je. Iron tak baju tu. Contoh je, contoh, Angka bukan tunjuk adik. Tak adik-adik, muslimin dan muslimat, ni angka cakap perkara realiti. Sebab angka sedang berhadapan dengan realiti dan bila adik-adik dah habis belajar, adik-adik akan berhadapan dengan realiti. Angka tak nak bila adik-adik selepas tamat pengajian, orang kata ustaz ni semua slekih. Tak. Adik-adik keluar songkok, kopiah, serban, pastikan cuci. Orang sapu minyak wangi pun tak apa. Sebab bila hmm. lalu, wah oh, bau wangi ya. Ah. Biar orang rasa selesa dengan kita Lepas tu pakaian Biar iron Tak semestinya berjenama Tak semestinya pakai yang beribu-ribu Pakai jubah macam ni pun okey. Tapi pastikan Ni butang-butang elok-elok Butang-butang elok-elok Bila berjalan biar segak Jangan macam ni Nabi SAW Tanya Tok Guru Cara Nabi SAW berjalan Sangat confident Nabi tak jalan Tak ada Nabi berjalan dia smart segak. Sahabat radhiyallahu anhum mereka meriwayatkan bila tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam, masya-Allah, tengok dalam kitab Syama'il Muhammadiyah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sikat rambut daripada kanan ke kiri, pakai baju dari kanan ke kiri, suka pakai baju smart. Hush, itu Nabi kata. Kenapa kita selepas belajar agama kita tak ikut cara Nabi? Pakai pun smart. Nak pakai baju Melayu, nak pakai sampin, silakan. Tapi pastikan kemas. Bila tengok, okey. Huh? Bau mulut ada tak? Sebab kita tak nak orang fikir, orang pelajar agama ni, ataupun orang agama ni, kotor, bau mulut. Lepas tu kopiah tengok dalam, uh daki. Kita belajar kitab fik. Bab pertama dah tohara dah, betul tak? Dah pasal kebersihan. Takkan kita yang belajar agama, tapi kebersihan kita tak jaga. Tak. Adik-adik, mereka nak menunjukkan bahawa golongan G ini adalah golongan yang cerdik pandai. Adik-adik tak perlu nak bersaing dengan mereka bab dunia. Kalau mampu, silakan. Tetapi, sekurang-kurangnya bila adik pergi berceramah dekat masjid, dekat mana-mana surau, dekat kampung mana pun, pastikan pakai smart, confident. Bukan sombong, tapi confident. Bila button tu tengok, hmm, ada tak tu? Okay, pakai elok-elok. Zip, zip elok-elok. Duduk pun kita smart. Cakap pun confident. Jangan jangan mencarut. Sebab adik-adik, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT, bukankah itu cara Nabi kita? Menunjukkan keyakinan. Biar orang nampak, oh, orang Islam ni, dia pakai songkok pun smart. Kopi dia pun smart. Matching. Semua ini, tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik, bagi kita macam, Alah, saya mengajar agama je. Benda ni tak perlu. Betul. Nampak macam tak perlu. Tapi adik-adik, angka -adik, nak tanya terus terang boleh tak? Boleh tak angka tanya terus terang? Hari ini adik-adik, sebagai manusia, bila nampak seorang manusia, nampak orang yang adik-adik tak kenal. Apakah perkara yang pertama yang adik-adik akan tengok pada dia? Hah? Kalau pakaian dia macam tak iron. Baju dia tak streka. Kalau pakaian dia nampak kusut. Apa pandangan adik-adik terhadap orang tu? Kita akan kata selekeh. Bayangkan kalau orang yang selekeh tu dia pula datang nak mengajar kita agama, nak mengajar tentang disiplin dalam hidup, tapi kita tengok dia pun tak ada disiplin. Faham maksud saya tak? adik-adik nanti bila keluar nak mengajar orang masyarakat dia bukan setakat tengok kitab apa yang adik-adik ajar tau masyarakat dia akan lihat cara anda membawa dan mengamalkan kitab yang diajar itu Okay boleh faham maksud angka yang ketiga tadi mereka nak menunjulkan golongan LGBT sebagai golongan yang cerdik pandai yang keempat mereka Okay yang keempat adalah mereka nak menonjolkan okey orang-orang yang menentang LGBT ini sebagai golongan yang bodoh faham tak siapa yang menentang LGBT mereka nak tonjolkan mereka itu sebagai golongan yang bodoh yang tak pandai contoh hari ini kita menentang LGBT kita ini akan dikenali sebagai apa orang bodoh orang zaman batu betul ke tak adik-adik muslimin dan muslimat nama asal kepada Abu Jahal je lah apa nama asal Abu Jahal ha Amr ibn Hisham betul gelaran awal dia je lah apa Abu Hakam Bapak segala kebijaksanaan. Seorang yang pandai. Pandai. Tapi kenapa akhirnya nama dia jadi Abu Jahal? Sebab Nabi SAW mengatakan bahawa di sebalik kecerdikan dia pun tak mampu untuk menyebabkan dia masuk Islam maka tak payah panggil dia orang yang pandai panggil dia sebagai orang bodoh bapa segala kejahilan hari ini adik-adik muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita sebagai muslim kita sebagai muslim ok apa yang perlu kita buat kalau hari ini kita menentang sesuatu yang tak bermoral subhanallah kita ni yang akan dipanggil sebagai ekstremis betul tak wah apa punya ustaz ni ekstrim lah nak tegur ini tak boleh itu tak boleh wahal apa yang kita tegur itu adalah benda yang betul amar ma'ruf nahi mungkar tapi hari ini mereka melabelkan ni orang yang pakai kopiah ni pak lebay Mereka kata kita bodoh. Mereka malahan ada yang sanggup kata bahawa ni lah tu belajar agama banyak-banyak tengok ikat serban. Ini mereka hina Nabi. Hina sunnah dalam Islam. Sampai mereka kata ni sampai mereka ikat serban mungkin ikat terlalu ketat darah tak mengalir. Mereka kata kita macam tu. Supaya masyarakat jauh daripada ustaz dan ustazah. Mereka menggambarkan kita begitu. Tetapi kalau ikut statistik ikut statistik Ramai tak orang yang membenci Islam? Pernah dengar tak terma Islamofobia? Pernah dengar? Apa itu Islamofobia? Islamofobia, insyaAllah. Nanti angka nak melobi dekat Tok Guru. Angka nak datang sini buat kelas-kelas pula. Buat kelas pengenalan tentang ajaran liberal, sekular, apa itu Islamofobia. Supaya adik-adik nanti bila dah keluar, semua ni, pap, macam ni semuanya boleh jadi macam ni senang hari ni kita dah buat kajian adik-adik senang je dapat informasi tu dan salah seorang pekerja angka anak murid tok guru salah seorang pekerja angka anak murid tok guru ustaz Ahmad Ikram pernah dengar tak pernah ustaz Ahmad Ikram adalah anak murid kepada tok guru datuk dr Abdul Basit dia sekarang dia Melayu hmm. tapi dia dah tulis 8-9 buku tentang perbandingan agama Melayu kalau Melayu macam dia, orang Kelate boleh buat takkan yang Kelate kat sini tak boleh buat. Tak boleh. Boleh kan? Jadi yang keempat tu mereka nak menjadikan orang yang menentang mereka sebagai orang yang bodoh, nak jadikan kita nampak bodoh. Tapi hakikatnya kita tak bodoh. Yang kelima adik-adik muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas yang pertama tadi apa? Saya nak ulang balik. Yang pertama tadi apa? Yang pertama, apa taktik mereka? Ha? Tak dengar, tak dengar. Ini semua gerak <laughs> Mana ni? Tak dengar sangat. Yang pertama ialah bercakap tentang gay menjadikan dia satu benda yang biasa maka kita yang berdakwah ni kena selalu bercakap tentang Islam supaya jadi benda yang biasa kedua menjadikan menonjolkan orang gay ini sebagai mangsa diskriminasi ketiga iaitu mereka nak menjadikan orang gay, lesbian dan sebagainya sebagai satu individu yang cool, modern, hebat, pandai. Yang keempat adalah mereka okay, nak menjadikan orang yang mengkritik LGBT ini sebagai orang yang tak pandai, orang yang bodoh. Yang kelima adalah untuk menjadikan mereka yang melindungi dan memperjuangkan LGBT ini sebagai golongan yang hero hero Adik-adik mungkin tak perasan tapi angka tak akan cerita panjang sebab takut nanti adik salah faham pula Hari ini kita di Malaysia tahun lepas adik ingat tak uh, kalau ada baca berita di mana Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan mengatakan rancangan mereka untuk mengislamkan kesemua orang asli di Kelantan menjelang 2030. Tahu tak? Tidak tahu. Tak tahu tak apa. Itu perancangan dia. Dan kemudian ada suara-suara liberal mereka menentang rancangan Majlis Agama Islam itu. Mereka menentang. Mereka menentang. Tapi yang menentang, dia mengaku Muslim. Tapi dia menentang rancangan mengislamkan orang. Pelik tak? Orang Islam, orang yang mengaku Islam, menentang program mengislamkan orang. Kita kata pelik ya? Memang pelik. Tapi, adik-adik, muslimin dan muslimat, Walaupun apa yang dicakap itu kurang tepat kerana majlis agama Islam melakukan program-program itu adalah dengan menggunakan wang-wang zakat yang kita ada. Wang zakat orang Islam. Apa hak dia nak mengkritik? Apa hak dia nak menghalang? Dan tertakluk di dalam undang-undang negara untuk membenarkan semua itu. Tetapi dia dengan geng-geng dia diangkat oleh media sebagai hero. Jadi ramai non-muslim suka kepada mereka dan ramai non-muslim kata inilah wakil Islam yang sebenar. Dengan tak bertudungnya cakap wakil Islam dengan agamanya pun tunggal langgang dia kata wakil Islam nampak tak mereka menonjolkan watak yang salah untuk mewakili Islam okey yang terakhir adik-adik muslimin dan muslimat adalah mereka menjadikan pergerakan LGBT ini sebagai satu kumpulan yang halal yang dibenarkan di sisi undang-undang dan apa jua kutipan derma yang mereka terima adalah mendapat pengecualian cukai dan cukai dan duit yang mereka dapat itu mereka akan gunakan untuk apa untuk mempromosikan lima yang tadi duit itu digunakan untuk mempromosikan benda yang tadi dan awal awal tahun ini mereka telah mengumumkan kejayaan kejayaan apa mereka mengumumkan mengumumkan kejayaan bahawa mereka berjaya mencapai matlamat mereka untuk menjadikan sekurang-kurangnya 10% daripada watak-watak yang ada di dalam filem-filem Hollywood adalah watak-watak LGBT. 10%. Dan wawasan mereka untuk 2020 sehingga ke 2030 adalah untuk meningkatkan peratusan itu kepada sekurang-kurangnya 20% dalam setiap filem. Sebab itu, hari ini apa jua filem drama yang kita tonton daripada Hollywood dia akan ada watak-watak LGBT supaya masyarakat mula menerima LGBT. Adik-adik, muslimin dan muslimat, adik-adik pun saya dah tahu dah tunggu lama. Angka nak terus pergi kepada sedikit kesimpulan. Kita nampak bagaimana musuh-musuh yang cuba melakukan sesuatu yang bercanggah dengan ajaran Islam, mereka mempunyai perancangan yang cukup strategik untuk melakukan sesuatu dan mereka begitu committed untuk melakukan sesuatu. Dan tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik, dalam Quran surah Al-Isra surah 17 ayat 81 Allah berfirman, waqul jahaqu wa, wa zahaqu batil inna batila kana Katakanlah apabila datangnya kebenaran maka lenyaplah kebatilan kerana sesungguhnya sifat kebatilan pasti akan Lenyap pasti akan lenyap. Persoalannya adakah kita sebagai umat Islam committed untuk mengangkat martabat Islam dan nama Islam? Kita committed ke tidak? Dia ya atau tidak adik-adik? Saya tak mau tanya orang luar. Saya tanya yang ada dekat dalam ni je. Adik-adik committed tak untuk menjulang dan mengangkat martabat Islam? Macam tak committed je? Dia Insyaallah insya lapar ke? adik-adik, angka -adik, tak boleh paksa. Saya tak boleh paksa anda. Saya tak boleh paksa anda untuk membuat kerja. Tetapi satu pesanan saya yang terakhir sebelum saya mengundurkan diri dari ceramah inilah iaitu saya menjalankan tanggungjawab dan tugas saya sebagai seorang muslim untuk menasihati dan memotivasi umat Islam untuk melakukan sesuatu. Lillahi ta'ala Saya tak perlu menjawab Jikalau adik-adik Tuan-tuan dan puan-puan Tak melakukan sesuatu Saya tak perlu menjawab Untuk adik-adik Kerana adik-adik Tuan-tuan dan puan-puan Di padang masyar nanti Kena jawab untuk sendiri Saya insya Allah Saya buat apa yang saya buat ini Supaya di hadapan Allah nanti Saya ada jawapan di depan Allah Apa yang telah saya lakukan Dan jikalau tuan-tuan dan puan-puan Adik-adik Tak melakukan apa-apa adik-adik juga kena sediakan jawapan dan pastikan jawapan itu adalah jawapan yang bagus. Tetapi bayangkan kalau di dunia lagi kita apa pun tak buat apa bentuk jawapan yang kita boleh berikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan perjalanan adik-adik di Pondok Sungai Durian ini ada yang masih panjang, sangat muda. Maka saranan saya yang terakhir ini adalah pada waktu muda ini banyakkan masa mendelaa belajar fahami amalkan tak faham tanya tok guru jangan buat benda-benda yang kurang manfaat dan kemudian selalu dapatkan bimbingan orang-orang berpengalaman seperti tok guru untuk membimbing kehidupan adik-adik untuk masa depan yang lebih baik dan apabila keluar dari sini permintaan saya adalah agar adik-adik ini boleh keluar dan memimpin masyarakat untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ramai di luar masih meraba-raba, masih tercari-cari jalan balik. Tapi mereka tak jumpa kerana mereka tak tahu jalan. Maka adik-adik di sini yang tahu jalan, saya harap adik-adik di sini akan memandu mereka kembali kepada agama Islam yang mulia ini insya-Allah. Jadi adik-adik muslimin dan muslimat itu sahaja sebab Uncle juga selepas ini kena pergi ke Kuala Terengganu. Tapi mungkin nak buka ada buka soalan ke? Tak ada. Ya, silakan. Apa cara paling mudah untuk buat orang Cina tertarik kepada Islam? Nak lelaki ke perempuan? Perempuan. Umum. Sebab kalau dia tanya pasal perempuan, saya kata, mu pakai handsome-handsome, dia jatuh cinta, senang Sebab bila dah jatuh cinta, semuanya senang. Okey, begini. Soalan sangat bagus, iaitu apakah cara paling mudah untuk menyebabkan orang Cina tertarik dengan Islam? Baik, dia tak ada cara paling mudah sebenarnya. Sebab semuanya bergantung dan sangat subjektif. Tetapi, saya bagi contoh. Tadi masih ingat angka ada tanya soalan. Iaitu, jika ada seseorang yang baru masuk di sini, perkara pertama yang adik-adik akan nilai dia ialah menerusi pakaian dia. Maksudnya, iaitu, kalau kita berinteraksi dengan masyarakat, the, dalam bahasa Inggeris dipanggil sebagai the first impression. Pandangan pertama. Maksudnya, pandangan pertama, kita sopan, kita berakhlak dan kebiasaannya orang akan tertarik dengan akhlak yang mulia membantu mereka mudah tersenyum dan sebagainya itu pandangan pertama yang sangat cantik untuk mereka Okey? itu dengan akhlak kita yang mulia dia tak ada magic word dia tak ada perkataan ajaib kata la zam zam ala kazam tak ada dia tak ada macam tu tetapi dia memerlukan satu proses Kita berkawan dengan orang itu Berukwah dengan orang itu Mengenali adat budaya dia, masyarakat dia Kemudian bila dah rapat Kita bila dah kawan rapat Senang nak bercakap tak? Saya angka bagi contoh Apa-apa eh. pun mulakan dengan ukwah eh. Angka bagi contoh Adik-adik pernah pinjam duit daripada kawan-kawan tak? Pernah? Pernah bagi pinjam duit tak? Pernah sama tak cara meminjam duit dengan kawan yang baru kenal dengan kawan yang dah lama kenal yang sangat rapat? Sama tak cara dia? Lain. Kalau kawan yang baru kenal, macam mana kita nak minta pinjam RM10? Kita akan dengan penuh kesopanan, Assalamualaikum. Apa khabar? Dah makan ke? Okey ke semua? Sihat ke? Lepas tu kita bercakap satu jam. Lepas tu, oh, Alhamdulillah awak bagus eh. Eh ni nak bagi tahu, kau tahu kan sekarang kan corona virus kan susah kan. Tak ada kerja kan. Oh betul, betul, betul. Sebab tu aku pun tak kerja. Minta RM10. Ini <laughs> <laughs> satu jam dulu baru cerita kan. Betul? Tapi kalau kawan baik, kawan yang sangat rapat, macam mana kita minta penjam RM10? Hah? Macam mana kita minta? Ah, ha, tu saya nampak dah. Dia tolak kepala kawan dia. Eh, bagi sepuluh ringgit. Dia tak ada assalamualaikum dah. Assalamualaikum hilang. Tapi dia terus pergi kepada. Eh, bagi sepuluh ringgit. Mu nak sepuluh ringgit buat apa? Bagilah nanti aku bayar. Dia sombong sikit. Tapi sebab ini kawan rapat. Tapi kita boleh guna tak pendekatan yang sama kepada orang yang baru kenal? Boleh tak? Tak boleh. Sebab tak rapat. Maksudnya, the first thing, perkara pertama yang adik-adik perlu buat bila nak berdakwah ni ialah, bersahabat berkawan dengan mereka dulu berkawan dengan mereka bila dah lama kenal maka lebih mudah untuk kita nak bercakap pasal Islam dengan mereka tetapi sebelum bercakap Islam dengan mereka tonjolkan akhlak dengan imej Islam kepada mereka mereka akan tertarik di situ boleh okey wallahu a'lam minta maaf eh sekali lagi uh, sebelum angka nak serahkan balik kepada tok guru kepada ustaz-ustaz di sini macam penutup angka tadi angka memang ada harapan yang besar supaya dapat melihat satu hari nanti adik-adik di sini boleh berjuang bersama dengan Tok Guru dengan Uncle di lapangan tugas kita bukan nak fokus mengislamkan orang tugas kita nak mengislahkan orang dan kita harap Allah jadikan kita sebagai asbab manusia dapat hidayah itu saja Okay, dan angka harap mungkin dalam 5 tahun 10 tahun akan datang akan ada di antara adik-adik di sini yang akan memohon untuk bekerja dengan angka di NGO angka. Sebagai pendakwa yang akan turun ke lapangan. Masih ingat tadi ada ustaz yang nama namanya angka sebut Ustaz Ahmad Ahmad Ikram. Anak murid tok guru. Angka dah bawa dia pergi ke Afrika dah. Siapa nak pergi Afrika? Mu nak pergi Afrika ke tengok safari ke berdakwah? Nak berdakwah. Okey. Angka dah bawa dia pergi ke Zambia, Zimbabwe, Botswana, Afrika Selatan untuk berdakwah. Tapi kalau adik-adik nak juga boleh. Tak ada masalah. Belajar sungguh-sungguh di sini, selepas tamat pengajian 5 tahun, 10 tahun, tunjukkan sikap yang baik, mohon kerja insya-Allah. Uncle tak kisah untuk ambil adik-adik untuk bersama kita berdakwah. Kerana setiap tahun kita memerlukan pendakwah yang lebih ramai. Kita nak lahirkan lebih ramai pendakwah. Pendakwah yang boleh masuk kampung orang asli. Pendakwah yang boleh mendepani dengan remaja-remaja yang merempit. Yang ambil dadah dan sebagainya. Pergi nasihat kepada mereka. Supaya mereka nampak adik-adik ini sebagai ikon mereka. Okay? Baru nak tutup muka, nak tutup. Okay, tak apa. Uh, yang ni nanti saya bagi hadiah lah, sabarlah. Assalamualaikum. Uh, Bro Fido wow. boleh bagi boleh bagi saya uh, nasihat. Okey, bagi nasihat kepada kami sebagai remaja wanita pada tahun 2020. Ini yang mana semakin banyak fitnah dunia, apa yang harus kami lakukan? Saya percaya saya banyak tengok khutbah tok guru juga sebenarnya. Ini bukan peminat diam, ini peminat apa yang zahir. Banyak juga nasihat yang telah Tok Guru belikan tentang fitnah akhir zaman dan sebagainya. Tetapi, angka bagi nasihat secara umum saja, memandangkan angka banyak juga berdepan dengan remaja yang bermasalah. Antaranya untuk wanita, terutamanya, apa-apa pun, jika mak bapak masih hidup, selagi mak bapak, nasihat mereka adalah pada jalan yang makruf, termasuk untuk adik-adik lelaki juga sebenarnya selagi nasihat mak bapak adalah yang makruf, adalah yang baik di sisi Allah, tak melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala, maka sebagai anak-anak ikut nasihat mak bapak. Mungkin adik-adik akan rasa saya pandai, kenapa nak ikut nasihat mak bapak? Sepandai-pandai anda, anda tidak ada pengalaman sebagaimana mak bapak anda. Adik-adik angkan -adik, nak tanya Mak bapak ni biasanya dia bagi nasihat sebab dia nak menjahanamkan anak-anak ataupun untuk kebaikan anak-anak. Maksudnya, di dunia ini jarang sekali ada ibu bapa yang memberikan nasihat untuk merosakkan anak dia. Jadi untuk wanita terutamanya, untuk wanita terutamanya, di zaman yang penuh fitnah ini, bila mak bapak kata, sebab itu Islam ajaran Islam, dia sangat komprehensif. Bila kata wanita perlu menutup aurat, kerana aurat lelaki dengan wanita lelaki berbeza wanita dengan lelaki berbeza jadi di situ dia boleh menjaga kemuliaan dia daripada terdedah tak apatah lagi kalau belajar agama kita kena saya masih ingat tok guru ada satu khutbah satu nasihat tentang mazhab apa tok guru wasap wasabi. wasabi ha mazhab wasabi wasap ha. ha tu tanda saya betul-betul dengar khutbah Uh, korang dengar tak khutbah? Tadi saya baru tanya diorang orang pasal yang khutbah tok guru tok minggu lepas. Pasal al bidaya wa nihaya tu, amar makruf nahi mungkar. Ada yang tak ingat? Ini tidur ni. Tengok. <laughs> Hari ini banyak fitnah berlaku dengan Facebook, dengan WhatsApp. Jangan ingat zina itu berlaku apabila sekadar kita berjumpa depan-depan, kita sentuh-sentuh, tak banyak bermula dengan wasabi mazhab ini ini main forward forward dia main video call adik-adik muslimin dan muslimat nasihat uncle uncle bagi yang praktikal saja jangan bawa handphone masuk ke dalam rumah ke dalam bilik tidur ketika keseorangan kalau nak main phone nak melari-lari phone gunakan di ruang tamu yang ada ramai orang. Tahu kenapa? Sebab bila ramai orang, kita tak akan berani buat video call dan kita tak akan berani melayari apa jua internet, website. Sebab kita akan malu takut orang tampak. Sebab itu sifat malu dalam Islam tu ada penting dia. Supaya kita malu orang nampak. Tetapi bila kita bawa masuk dalam bilik sebelum nak tidur, kita kata tak boleh nak tidur lah. Nak baring-baring nak tengok phone. Jangan. Sebab bila kita tengok-tengok, Uncle ni dulu adalah senior account manager dalam online advertising. Kebiasaannya dalam satu website dia akan bawa kita ke website yang lain, dia akan bawa kita ke website yang lain. Akhirnya dia sangat jauh daripada website yang kita nak tengok. Tapi bila kita seorang-seorang, adik-adik kena menilai sendiri tau. Bila kita first first tengok web tengok phone macam ni, tapi semakin lama, semakin dekat, semakin lama kita takut orang tengok macam ni, maksudnya kita tahu website yang kita layari itu adalah semakin jauh daripada syariat Islam. Tindakan kita itu sendiri. Maka nasihat angka, sebab angka terima banyak mesej juga daripada adik-adik yang hadapi masalah, tengok website lucah dan sebagainya. Nasihat angka ialah, adik-adik, benda itu sekarang berleluasa. Nasihat angka ialah, jangan selalu bersendirian dengan handphone. Jangan. Sebab inilah first point dia untuk buat benda yang sangat dahsyat lagi. Okay? Jadi nasihat angka kepada adik-adik, terutamanya -adik, wanita tadi, dengan lelaki yang bukan maram kurangkan komunikasi jangan cuba test try sekadar nak bagi alasan islamik nak bagi salam je pun assalamualaikum jangan jangan don't start jangan mula langsung adik-adik lelaki pun sama jangan nak pergi facebook nak pergi whatsapp dapat nombor telefon kawan-kawan ataupun WhatsApp, apa, facebook perempuan yang lain pergi Assalamualaikum. Awak apa khabar? Dah solat lima waktu ke belum? Amboi. Jangan eh. Walaupun anda cuba bagi alasan islamik. Tapi kena tahu. Syaitan dia mencantikkan kebatilan. Supaya kamu tertarik dengan dia. Jadi hati-hati. Dengan fitnah yang ini. Semoga Allah menjaga kita insyaAllah. Okey. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.